Tersembunyi di pelosok yang lagi satu ialah Ford lah. Ford yang masukkan Ford Ranger ini ialah Goodbye Edition. Kenapa saya kata Goodbye Edition? Ranger yang baru akan sampai. So ini berapa harga dia? Saya tengok. Ini harga 136. Ini ialah Ranger Wildtrak 136, lampu yang baru. Okey, nanti kita akan jalan dengan terperinci ya. Ini ialah snapshot lah, snapshot Ford Everest. Ford Everest dengan sedih saya pergi ke arah Damansara, tak dapat buat video kereta ni. So sekarang saya dapat. Ini pun Everest yang baru. Muka depan dia punya grill. Last warna hitam cantik, Wildtrak. Always selalu yang last edition Wildtrak memang cantik, dia buat dengan cantik. Tapi sayang, siapa yang nak beli? Kalau anda tahu yang Ford Ranger yang baru akan sampai, siapa akan beli yang spek lama? Gila ke? Okey, ada yang peminat juga. So ini dia Wildtrak Everest, belakang Everest. Banyak yang belum tengok Everest eh. Apa rupa Everest? Ini dia. Ini ialah kereta yang agak unik. Kenapa saya cakap unik? Tengok harga, banyak orang akan tak belilah. RM269,000 eh. RM269,000. Nampak depan lebih kurang sama dengan Ford Ranger, hanya belakang dia mempunyai tempat macam SUV lah. Belakang macam SUV, depan sebiji macam Ford Ranger. So itu dia untuk Ford.